Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Respon sikit dengar tak? Selamat sejahtera, cikgu. Okey, dengar. Okey, bagus eh. Okey, tahniah dan terima kasih kepada yang hadir tepat pada masanya. Okey, di mesin itulah eh. Kalau mula 12 tengah, kita akan mula 12 tengah syap. Okey, ini pun dah terlewat 2 minit. Okey. Okey, kita sambung lagi untuk mata pelajaran matematik tingkatan 4. Okey. Untuk tajuk bab yang ketujuh iaitu graf gerakan. Okey. Graf gerakan ni antara yang boleh dikatakan kertas dua tu kalau tak terlepas markah yang banyak jugalah eh. Dan di antara yang mudah sebab dia tak banyak sangat algebra. So awak boleh skor lah tajuk ni. Syarat ni kena buat latihan. Okey, apa yang kita akan pelajari adalah yang pertama graf jarak masa. Okey, okay, jarak masa. Yang kedua graf laju masa. Okey, kita buat graf jarak masa dulu. Okey, kalau kutek tu awak rujuk di muka surat 182. Okey, 182. Okey, kita tengok 71. Okey, di bawah tajuk, subtajuk graf jarak masa. Okey, standard pelajaran kita hari ni adalah untuk melukis graf jarak masa tu je. Okey. Ini graf jarak masa eh tengok eh. Ini jarak mencancam, masa mengumpuk. Okey, masa mengumpuk. Okey. Kemudian dia kata, okey kita kena tengok pastikan jarak biasanya mencancam dan masa mengumpuk. Okey, saya bagi satu petua tips. Okey. Awak, macam mana awak tahu jarak masa ni formula dia? Okey, awak tengok ABC ya. Okey, kalau awak baca ABC, cuba awak baca sikit ABC. ABC cepat. Jangan malulah. Cepat ABC. Okey. Siapa Alia? Cuba sikit baca ABC. Cepat, ini betul untuk ingat ni. InsyaAllah awak akan ingat sampai bila. Cepat Alia. Poting sikit. On ke mat. ABC tu. Ha, A, B, C teruskan. Sampai Z. Okay, sampai saya stop. Stop. Okay. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N. Okay, tak apa. H, I, J, K, L, M. Okay, saya tahu semua kat sini hafal ABC tu tak? Kalau awak lupa, H, I, J, ni J, kita anggap equal sama dengan K, J, K, L, M. So kita dapat J adalah jarak. Ni K lah. K ni sama dengan lah. J, K. L ni adalah laju. M ni adalah masa. Okay, boleh ingat tak formula ni? So jarak sama dengan laju darab masa. Okay, faham tak ni? Senang tak? Senang tak? Ha? Senang. Okey, so J sama dengan apa? LM, laju darab masa. Kalau dia nak masa ataupun nak laju. Laju apa? So jarak darab buat sana bagi. So laju adalah jarak bahagi masa. Boleh ikut tak? Faham tak ni? Faham ke tak faham? So laju sama dengan jarak bahagi masa. Kalau bahagi masa, kalau dia mestilah kadar. Okay, so laju adalah kadar perubahan jarak. Sebab kalau kadar je mesti terhadap masa. Jarak terhadap masa. So jarak bahagi masa dia adalah laju. Okay, faham tak ni? Faham tak? Ha, kalau Ahmed tu awak tahu kalau kadar perubahan luas. Maksudnya luas bahagi masa. Kadar perubahan apa lagi? Kadar perubahan isi padu. So isi padu bahagi masa. Kalau kadar perubahan jarak, apa maksud dia apa? Jarak bahagi masa. Boleh ikut? Ya, respon sikit. Tak syok lah cakap seorang. Tapi sebab rekaman ni.
Okey, kadar peluang jarak apa dia? Jarak bahagi. Ada orang tak ni? Hello. Hello. Eh, dah tak ada ke? Disconnected ke? Ada, ada. Okey. Maksud dia kadar apa dia? Ada, ada. Kadar peluang jarak apa? Jarak bahagi masa. Masa. So, jarak bagi masa iaitu laju. So, laju adalah apa? Jarak bahagi masa. Boleh ikut? Faham tak faham sekali ni? Faham ke tak faham? Faham. Okay. Faham. Okey. Penat ke? Baru 2:30. Okey, dah jadi pagi ya penat. Okay, tak apa. Okey, tengok eh. Tengok ni dia kata Azrin bercita-cita contoh 1, kita tengok contoh 1 muka surat 184. Okey. Azrin bercita-cita untuk menjadi seorang pelumba basikal. Okey, mengharumkan nama Malaysia di pentas dunia seperti Azizul Hasniawang. Okay, ini dia punya situasi lah. Jago lumba basikal trek negara, okey. Dia bercadang untuk menyertai pertandingan basikal peringkat daerah Kerian. Dia bertekad untuk menjalani latihan selama 2 jam setiap hari. Jadual menunjukkan jarak yang dilalui dan masa yang diambil Azrin semasa latihan. Maksud dia ni jarak dia, ni masa dia. Okey, faham tak ni? Faham tak soalan dia? Faham tak? Hello, respon sikit. Faham. Alright. Okey, you eh. Okay. So, lukis graf jarak masa. So, jarak masa macam mana? Pastikan mencancang adalah jarak. Mengufuk adalah masa. Faham tak ni? Okey, so gunakan skala yang sesuai. Masa 3, 6, 9. Okey, kita ambil safe apa? 30, 60, 90, 90, 120. Okey, boleh ikut. Kemudian jarak pula, ambil kandar 10. So 10, 20, 30, 40. Okey, macam gambar ni lah. Okey, 10, 20, 30, 40. Okey, paksi. Okey, kemudian plotkan titik-titik yang diberi. Kosong-kosong titik. Kosong-kosong sini. Okey, masa 30. Ni masa 30. Okey, naik tengok lift nombor 30. Tekan button tingkat 10. Ha, ni titik dia. Seterusnya, tengok lift nombor 60. Ni 60. Okey, tekan tingkat 20 ni atas. Inilah dia punya titik. Tengok lift nombor 90, jalan ni 90. Tekan tingkat 30. Inilah dia punya titik. Tengok lift nombor 120. Okey, kemudian tekan tingkat 40. Ambil pembaris, sambungkan. Inilah graf jarak terhadap masa. Boleh ikut tak setakat ni? Hello, respon sikit. Boleh. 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 Okey, awak nak buat latihan ke nak teruskan contoh 2 dan 3? Ha, cepat. Hello. Respon sikit. Hello. Eh, respon dah sikit. Ya, tengok. Ha. Nak buat latihan ke nak tengok contoh 2? Hello, cepat je. Buang masa. Kan banyak data awak habis. Saya tak kisah. Cepat. Kalau nak buat latihan, kita stop dulu. Kalau nak terus, kita sambung lagi contoh kedua. Boleh tak? Boleh. Apa yang boleh? Nak terus? Nak buat latihan ke nak sambung lagi? Ha, cepat. Latihan kot. Entah dia orang. Okey. Nak sambung ke nak latihan? Setakat ni faham tak lukis graf? Sebab dia dah belajar dah ni. Ataupun saya terus je lah. Ya. Boleh tak ni? Boleh tak? Teruskan, teruskan. Teruskan. Boleh. Sama je kan? Okey, yang pertama lukis graf diberi kotak. So kita lukis graf saja. Okey, contoh kedua ni, dia bagi situasi, dia tak bagi kotak. Dia tak bagi kotak ni. Ha, tu je tambah sikit. Kalau tak bagi kotak macam mana? Okey, tengok ya. Contoh dua. Encik Serba memandu kereta selama 3 jam sejauh 240 km dari Kuala Lumpur ke Kuantan untuk melawat ibunya.
jarak yang dilalui oleh Cik Selva dalam tempoh T jam diwakili oleh, okey, diwakili S sama dengan 80T. Okey. Lukis satu graf jarak masa. So, jarak masa ni lah. Ni eh, jarak dalam kilometer. Ni masa. Okey, ni masa dalam jam. Okey. Macam mana nak buat? Okey, dia ada bagi tak nilai? Kotak ada tak? Dua kotak. Ada tak? Ada. Ada mana? Tak ada pun. So, kita buat table. Okay, table eh, kotak eh. Yang ni adalah masa. Yang ni adalah jarak. Okay, masa kosong. Kalau kosong, masukkan. Apa kosong? S sama dengan 80 darab kosong. Depan dia? Depan dia apa? Hello, tolonglah respon sikit. Aduh, kosong darab 80 berapa? Berapa? Ha? Kosong. Ha, kosong darab 80 pun nak tekan kereta. Kosonglah. So, kosong-kosong sini. Okay, sebelum tu buat dia punya paksi. Okay, kalau jam, ha, satu kotak, satu jam lah. Ni kosong. Satu, dua, tiga. Okay. Kalau 240. Okay, kosong, kosong. Ambil satu pula. Kalau satu apa? So, 80 darab satu. Dapat apa? 80. 80. Okay, ni 80. So, nak guna kotak berapa ni? Sebab dia tak bagi. Ha, boleh lah nak guna 80 pun boleh. 100-100 pun boleh. Okey, katakan 80. 80. Ini 80. 180. Dan kalau 2? 160. Ha, jadi gandaan 8, 16, 24. Okey, gandaan pastikan skala ni sama. 8, 16, 24, 5, 10, 15, 20, 100, 200, 300. Faham tak ni? Skala dia bagi sama. Dia tak boleh ikut table. Alright. Dia kena skala yang yang sama. Okay. So kalau 1, 80. Kalau 2, 8, 16. Sini. Kalau 3, 8, 16, 24. So ambil pembaris, sambung. Siap. Itu je. Okay. Boleh ikut? Dah siap. Boleh tak boleh? Boleh ke tak boleh? Respon sikit. Boleh. Boleh. Okay, contoh pertama dia dah bagi table. Kita lukis saja. Contoh kedua, dia tak bagi table tapi dapatkan table. Apa? 16, 24, 240. Okay. Contoh ketiga. Okay, contoh ketiga ni apa? Kita okay, tengok. Apa bising tu? Okay. Just Winder Singh mengambil bahagian dalam acara merentas desa sejauh 8 km yang dianjurkan oleh pihak sekolah semasa Hari Sukan Negara. Okay, diberi hubungan antara jarak apa bising tu? Cuma tutup ke? Okay, diberi hubungan antara jarak dan masa larian. Okay, so jarak dan masa lah kan? Okay, so ni jarak masa. Okey, ialah S sama dengan 8 tolak 1 per 5 T. Okey, dia kata dengan keadaan S ialah jarak. Jarak S, ni S, ni sesaran. Okey, nah S jarak dalam kilometer. Dan T adalah masa dalam minit. Okey, soalan dia. Lukis graf jarak masa yang mewakili larian daripada 0 sampai 40. Okey, 0 sampai 40. So awak kena lukis 0 sampai 40. Okey, jadi macam mana nak buat? Bila kita dapatkan paksi dulu,
Okay, buat table. Okay, buat table. Apa-apa pun kena buat table. Okay, table dia masa. Ini masa. Ini jarak. Okay, bila masa dia kosong, jarak dia apa? Gantikan. Gantikan bila masa dia kosong, S sama dengan 8 tolak 1 per 5 darab T dia kosong. Dapat apa? Cepat. Okay. Sebarang nombor darab kosong, jawapan dia kosong. 8 tolak kosong berapa? Hello, 8 tolak kosong berapa? 8 darab kosong berapa? Kosong. So, 3, 8 tolak kosong? Kosong. 8 tolak kosong, kosong ke? 8. So, masa dia kosong, jarak dia 8. Ini 8. Okay. Boleh? Okay, bila T dia 40 pula. Ha, gantikan T dia 40. Okay, gantikan T ni dengan 40. Dapat apa ni? 40 bagi 5? 200. Ah, 40 bagi 5 berapa? 4. Ayuh, pandainya kau. 40 bagi 5 kaki letter lah. Ayuhlah kau ni. Apa? 8. 8. 8 tolak 8? Kosong. Kosong. So, bila masa dia 40, jarak dia kosong. Faham? Faham? So, mana 40? Ha, ni 40. Okay. 40 kosong. So, sambung lah. Buka jas. Sekejap. Sorry, lurus eh. Tak lurus pula. Ha, ni. Sambungkan dengan guna pembaris. Okey, siap. Itu je lah. Faham tak? Faham tak faham? Faham. Sebab bila nak lukis garis lurus, kita perlu dapat minimum dua titik. Sambungkan titik tersebut, dapatlah graf garis lurus. Okey, faham tak ni? Faham tak faham? Okay, okay, sama seperti ni. Okay, so saya nak buat latihan. Okay, guna kertas graf. Ada kertas graf ke? Kalau tak ada, guna ada. Okay, ada lagi bagus. Okay, saya nak awak buat, nak buat mana? Satu. Saya buat satu lah. Lepas tu saya nak masuk sikit lagi. Takkan ni je belajar hari ni. Pergi lah. Kan, bagaimana nak mentafsir pula. Lepas ni saya masuk mentafsir. Okay, so awak buat lah ni dululah. Buat nombor satu ni. Okay, buat nombor satu, kemudian buat nombor empat. Okay, awak buat sekarang, dah siap, awak tangkap gambar, hantar ke grup Telegram. Faham? Faham ke tak faham? Faham. Okay, so saya stop dulu recording ni. Okay, nanti awak boleh, yang tadi tu, awak boleh pergi ke YouTube saya eh, type je. gg.gg/nizam-tahir. Okay, kat URL tu gg.gg/nizam-tahir. Okay, awak subscribe dan tekan button loceng tu eh, supaya bila saya sudah upload, dia akan beri peringatan kepada awak dan awak boleh tengok rakaman video. Okay, faham eh? Lepas tu awak boleh komen lah apa-apa yang awak tak faham ke, soalan mana yang awak nak saya boleh buatkan video ke, buat kita buat graf tambahan ke. Okay, ni saya stop recording dulu.